min. Orang datang, orang punya air kau kebas, min. Tanya, bang boleh tak dia minum air? Boleh? Boleh. Boleh. Eh, macam tu pun datang juga. Abu cari cabaran lagi. Mana Abu? Tak, dia nak kek. Tak. Eh, Abu? Kek pun kau nak makan? Tu lah. Kucing menangis ni. Dia tak mahu. Kucing. Gui, ini betul minum. Dahaga ke, Amin? Kenapa kau cakap macam minum? Manis ni. Eh, sedap. Eh, aiskrim dia suka. Aiskrim sebab suka. Min, nanti Min kosong balik. Aiskrim pengat dia suka. Pengat. Acik? Okey? Acik pun apa? Uci ni. Dia nak ada dalam... Dia nak juga. Nak ada dalam ni. Abu? Ya Allah, Min. Tak habis lagi ke? Ha? Tak habis. Tak ada. Habis tumpah ni. Tengah melah apa tu. Okay, Min, dah? Flyer tu. Sama boleh. Min, ni flyer nak ambil boleh tak?